Assalamualaikum Murugi. Jadi guys. Bahasa kota. Nalador kota. Garada. Garada. Kapan asal kau kan? Aku luar tak. Oh, baru sekadar sekarang. Baru sekarang lagi baca. Aku dorong tu niau ke sawalir. Orang kau ni baru duduk. Nara Tora ya, kau ada tak nol? Awak duduk betul lah, ya tu betul potong. Ni mana? Pas tu ni. Ni apa dia di sana? Di sini dia di sini. Oh, cuci. Dulu dia dia ni. Ni ada tak na? Ni ada tiga tiga bawa. Oh, tiga betul hati, oh tiga betul hati. Bagaimana dia akan kerja bawa tu bus tu itu? Dia bawa tu ni. Aniju asal. Asalnya apa hal asal na? Asal hal naik. Kalil kalah sampai dekat itu. Kamu korek korek, kaya siapa? Sa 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 sa. Tuhi bawa. Sa sa mungkin ada saya bayi bosan. Bayi bosan. Banyak pasal. Apa anda semua mana tiga besar sen? Wajar. Tapi ada macam mana saya sendiri. Poti bondi kok kawan lagi? Hei, bagus. Ini mana? Kau terasa apa nak utam? Ia lah poti di nasi ni. Dan Shukrwar eh, Bishukrwar eh, ini tu. Kau tu Shukrwar eh, kira Bishukrwar eh, rasuah tengah kura pan. Alah, alah. Kau boleh. Insya Allah, insya Allah, ramah. Oh, siapa lagi kau sen? Siapa lagi sen? Kau. Ini aku nak kira dorkar. Yang bapak dia, yang pada. जाए थी मैं बैठा दो को खान लगी थी सुनाई बाबा मोरी थी सुनाई मोरी स्किन दे अपना क्या चल रहा है मोरी दे कुनो तो आई नहीं बाबा तुम ही क्या दाव हमें लिया था बोलने लिया हम तो भी आपको पैसा बुला दो अच्छा अच्छा ना आपने बाजार को ले दिल्ली समस्या से बाजार को ले दिल्ली कार का से थोड़ी Tak kan ni kan? Nee, nee. Tak kan ni lagi. Bazar tu kuli Allah rohman Allah tu ay balo bazar aku tu je. Ya tu kisu naik kan? Bau kaya gila zaman kisu naik. Harga kisu dia. Kita kaya lah. Kita hati rakan. Ada dua kali.